dia pakai raid tu. Raid susah sikit. Nanti November kita main sekali bila ada cross platform. Oi, ada. Dia orang dah boleh main yang PS dengan PC. PS dengan PC. Ah. Tapi lagi senang pakai PC eh? Macam senang PC bagi aku. Tapi ada setengah orang kata PS pun best. Senang enggak? PS ada aim assist kot. PS je auto kasa. Auto aim eh. Tak tahu lah, tak tahu nak cakap. Serius lah, OP sangat tu. Dia tak adalah auto aim, dia ada assist je lah. Sekejap. Tapi kalau PS pakai besar tu, rosak controller. It's coming to Apple Legend. This for you viable. Oh. Mass Infect. Oh, September tu betul tu. Release date and confirm platform. Oh, kena belajar lah macam mana nak kutip senjata. Okay. Boleh ingat nanti. Dah biasa berlarang kutip senjata tekat F kan? You call for crossplay, suggest everything. You also mentioned the fact. Patch finder. Gibraltar ni. Duit kau tak cukup ke nak beli karakter? Ha? Duit aku 2400 je. Main rank lah. Macam tu. Wow, ye do 15 do. Ye do. Bye. Aku kena sampai level 10 dulu. Aku level 7. Eh, September ke November? Ah, ni sesuai. Yes, September. Apa pakai kereta ni sesuai tak tahu. September. Dah biasa main. Okay, tapi kalau kau pakai apa nak pakai ni, kau kena pakai lama-lama oh, baru kau boleh pro pakai dia sebab dia lain laju. Dia kena biasakan yeah, diri tu lah kan. Aku tak boleh left ni, ni rank eh. Ah, okey okey, tak apa tak apa. Jangan tunggu. Wah, rajin dia. November masa PS5 keluar nanti. Ai, awal lah. Ni tu September tu. Bulan ni, bulan ni. 15 hari bulan. Sekarang berapa bulan? Siapa? Sekarang ni, apa dia? Aku sembang siapa? Tanya tak, aku dengan member aku, viewer dia tengah tengok stream aku. Minggu depan lah kita main sekali. Ah, ha, minggu depan boleh megat cantik. Ayo. Kau boleh carry aku. Oh, bagi aku belajar sampai habis dulu. Tak masalahnya. Team aku ni AFK ke? Oh, dia parking. Ha, dia parking. Minggu depan boleh. Ah, dah terkantoi lah tengok. Agak. Alah, sorry dah terkantoi lah. Ya ma. Cakap ni sendiri. Aduh. Nak agak masuk. Ah, itu dia akram. Yeah. Oi, thank you for the like lah. Aku akram like je, star tak boleh lagi bagi. Oi, tak ada lo, relax lo. Eh, oh, yeah. Dia boleh control decoy ya? Si siapa ni? Apa nama lupa dah. Mirage. Mirage. Ah, Mirage. Dia boleh control eh. Tu. Tak, duh, dia parking sini cucu tu. Tak, ni kalau aku left ni. Tak payah, tak apa aku left lah. Kita tak payah main rank untuk buat Untuk apa tu? Sementara waktu ha. Ha, aku left. Go gamble bro. Ini semua dunia bro. Eh, aku main rank dekat Valorant aku hancur. Haha, PS player carry PC player GG mat. Ye yeah, doh, PS nanti carry doh. Yelah, aiming ada sedap doh. Assist tu ada. Sebab biasanya ada aim assist kan, macam senang sikit lah. Shroud sendiri kata macam sebab antara PS dengan PC kalau pakai pistol kan PS lagi senang. PS lagi senang eh. Ah. Wah, shot sendiri kata tak boleh hadir ni. Ah. Wah, dah ada orang queue lah kita. Aku tak ingat dia cakap game apa, Warzone ke Apex lah tentu. Aku nak main Warzone tapi berat tu. Aku pun aku pun nak uninstall macam sayang. Walaupun
Walaupun dia makan ruang lah, tapi sayang lah. Simpan dulu. Oh iya. Apa ni? Dia buat shield atau tu dia tembak banyak. Dia gunner pula. Wah. This is your champion. Wah, team kita eh. Top rank. Weh. Weh. Ya, bila dah kau main? Ya, rekod kita tadi tu lah. Yes, I'm the jump master. Ha? Siapa jam? Oh, okay. Okay. Underman. Okay guys, let's do this. Okay. Tadi mungkin senang sikit kot. Okay. Kom. Buka eh. Allah. Macam mana aku let? Ada orang? Kau boleh pintu? Ah, batang mana? Ah, batang ah. Oh ya, dua orang dekat aku. Let's go. Batang. Kau dah ada chance dulu. Mana senapang sikit eh. Kalau nak shotgun lah. Sikit kau kau. Eh, bodohnya aku pergi kat situ. Ngapain sih? Eh, macam mana masuk ni? Duduk. Camping. Okay, mantap babu. Kita dalam zone. Okay, buat lah terkejut aku si rampat ni. Okay, aku nak naik atas lah. Oh, tak boleh. Oh, boleh lah naik atas. Macam mana nak naik atas? Ya, ni. Meh, kau pasang wall tapi kau pergi situ. Macam mana naik atas? Tu. Nak barbar tak? Barbar lah. Tu lah. Hostel over there. Kalau mak kena scan lah. Aku pun tak ada shield ni. Mati ni. Tak apalah. Barbar mah. Palu-palu ke tu? Wey, Ferret! Bawa balik ke? Wish! Ada mana tu? Baru on. Dengar ni, Apex. Oh, lama lagi lah. Ada enemy lah. Oh, kanan kau. What? Ah. Mana kanan tu? Pistol mana? Je. Wey, pistol ni shotgun ni. Boleh tu. Boleh. Bisa dia. Ya, tu. Aku nak. Batang lah, sniper lah, alamak. Eh, aku punya. Oh, okey. Mana? Triple take pula. Memang terbakar. Ui, aku start ada shield lho. Apa pisang lah. Mana dia? Dia push. Oh, ni. Ni eh? Ni. Keluar. Ha? Salam dekat ni. Kering amat ni. Ni ada siapa ni? Nice. Gerak dulu game. Fuck Roger. Kalau. Sekejap dulu. Mana? Ram! Sini! Aku Ram! Tiba dia! Okay. Mana saya hilang? Dekat dalam. Bunuh dulu. Ui, what the fuck Syah, aku tembak macam tak ada apa je. Nice try. Dapat rasa tak adrenaline dia?
Tak, masalahnya aku tembak kan, macam tak ada function tu. Mesti kau macam berdepan-depan kan. Kalau berdepan-depan kau terus. Macam mana dia boleh hilang lah? Apa ni Akram? Tak, ada ulti Revenant tu. Kalau kau ambil, kau lepas tu kau pergi war. Kalau kau mati, kau teleport balik dekat ulti dia tu. Oh. Dekat point ulti tu lah. So, welcome to Apex Legends. Welcome. Welcome to Mobile Legends. Salah game ni, lag. Aduh. Aiman tengok sini aku tadi, dia terbakar. Terbakar? Dia nak main tu sebenarnya. Ya tu. Tapi almaklum lah, internet data je sakit kat oh. Sakit dia tu. Wah. Aduh. Bila nak belajar main ni? Channel dia ganti semua eh. Best tu main Apex ni yang menyangap tu. Aku tak faham lagi, aku nak tengok bagi faham tu eh. Kau dapat bunuh satu seorang kan, kau dapat downkan seorang, lepas tu kau survive. Bagi aku lah, aku puas gila main. Tak payah menang tak apa. Kita ada Amir kot, come on lah. Kau buat apa oyak gitu? Sini lagi? Boleh. Hold your breath. If you have a respiratory system. Memang lah meriah kot sini. Kalau kita tak main tempat meriah, macam mana kita nak baca? Macam mana kita nak? Ini bangunan kita tadi kan? Apa ni Akram, kau kena rajin-rajin lah guna kuasa kau. Macam meriah aje. Eh, bah kimak kau ni. Ha. Eh, ya, dorang mai dorang. Ramai sangat. Eh, mati. Boleh. Focus. Lari dulu. Ni dorang mai doh kat tu. Tak boleh tanda kat map ni. Aku tak dapat. Tak bercarut pula aku. Aduh. Bodohlah datang ni. Round 1. Beginning ring countdown. When I'm inside the next room. Allah. Touching myself up. Lari. Aku lari dulu eh. Aku takde senjata. Atau lari. Tak apa. Save yourself. Ada chance baru masuk. Kalau kau ada chance, ambil banner aku kat dalam tu lah. Boleh aku apa, boleh respawn balik. Kat bawah tu ada orang tu. Kat bawah tu ada orang tu Akram. Tadi kat sebelah kiri. Sekejap lah, bagi aku bom je, bangang punya game. Bagi lah senjata shell. Mana tu? Oh baik, pati. Oh, Akram kat sana. Akram ada rumah. Okay, ambil senjata tu. Pisang, pistol. Betul pasal, tak ada senjata hidup sikit ke? Kat atas kan? Aku kat dalam, kat luar. Aku kat atas. Aduh. Aku dalam ni, ha. Tu. Okay man, lari. Masa untuk lari. Yeeha, habis. Alamak. Pisang. Acau benda ni. Dapat lagi jatuh lah. Lari. Elak. Okay. Macam aku sorang. Game baru. Jangan okay. Aku bunuh diri lah tu. Bunuh diri, kita buat baru. Main power ke sikit? Sekejap. Kau nak belajar mana power tadi aku guna. Oh, ini kena banyak lari ni. Power dia banyak lari. Tekan Q. Q kan? Kuasa. Q kalau situasi tu macam tak best. Kau lari kan? Ni lagi. Itu function dia. Alamak, kiring kau doang. Kanan ni.
lagi. Ah ni. Ramai oh. Ah kiri kau dorang. Belakang. Kanan. I'm taking shots. Ui, baik dia, baik tu. Dah sudah mati, dapat dapatlah seorang. Tapi tak boleh. Delo tu. Delo tu, delo. Tak dapat. Ya, kon dah hidup lah. Janji boleh lah bagi seorang knockout. Aduh. Wah, tak sangka boleh. Padahal main tembak je aku rasa. Legend. Mana legend? Benny. Aku main level 3 eh. Naik tu. Oh, setengah jam lagi. Ha. Alah, game boleh, boleh. Game lagi lepas. Setengah jam boleh banyak, boleh main banyak game lah. Ya. Ini bukan macam Valorant. Setengah jam satu game pun. Oi, ini lagu favorite aku. Satu game kadang 5 minit. Oi, itu tengok berapa lama hidup lah kan. Ini dia aku pakai. Introducing your champion. Tak lawa aku dah. You see me, you're finished. Ngantuk ke? Ngantuk tu. Baroy. Let's land here. Wei, jauh no. Aku tak ada ni tu. Oh ya. Lambat lah. Here we go. It's a long drop. Fun. Let's explore this way. Macam. Tu lambat aku turun. Tak ada. Ada yang beli kan? Beli. Ya aku dah ni. Let's go here. Oi, tak ya. Itu pun tak satu tandanya ke? Tak ada senang ada geng aku main. Apa? Tak download meh. Kau punya? Apa? Ini benda. Dia ada Arzana. First blood. Round 1. Beginning ring countdown. Dah 30 second ni. Kami sniper stuck here. Akram. Nak mesti. Akram tadi pakai dia kill pakai shotgun. Okey, ambil. Pada aku main sama sekali. Ini apa ni? Shotgun mana shotgun? Dia tak muak ni. Got sniper ammo here. Hey, Akram, ambil ni. Ni apa ni? Ni aku pin ni. Sniper tu. Throwing jump drive. Itu buat apa ni? Fine. Wah, hilang. Style Allah. Amde, kuasa dia boleh hilang ke? Recharging my shields. Teleport. Wah. Dah macam Iron Man lah. Macam ni, Minato. Dah. Habis lah kalau aku dah dapat. Ni atas. Aduh, jumpa kedai. Aduh, aku pula jauh. Buka kedai. Boleh dengar buka kedai? Ha ni. Boleh ambil dua je. Kau pilih betul-betul. Aku ambil
Pilih betul. Don't mind if I do. Kau fikir, okay. Pilih betul jangan buat. Aku dah scroll bawah-bawah lagi. Bawah-bawah ada banyak lagi barang. Sekejap lah, kau ambil BK-nya sebab aku tengok kat internet. Wah, siap boleh ni ya, beli-beli ya. Bila-bila lah. Oh, boleh ambil lagi ya. Light ammo here. Oi. Kau kat ni? Kat bawah ni je. Eh, oh dah penuh. Rosak lah game ni. Balut. Jatuh, siut. Siutan. Kita nak zone eh? Let's explore this way. Setting up a zip line. Ada peluru hijau aja. Ada peluru hijau. Shops open, boys and girls. Ada ni, ada je. Banyak sih aku punya barang. Nice choice. You've got good taste. My favorite kind of loot. The kind that's all mine. Aku pilih senjata pun. Aku tak tahu nak pilih apa tu. Ambil tu Akram. Level 2. Okay, nice. Ini blue shot kan banyak bawah. Kau ada pakai blue snapper apa tu? Dah aku dah dapat shotgun aku. Pakai BK dengan shotgun. BK? BK 47. Macam AK kot. BK 47? Apa tu? Nama dia BK 47. Sini, aku nak tengok. BK? Mana kau? Ni, atas ni. Ni. Oh. Belilah siap. Wah, bunuh aku. Mana? Ni BK. BK? Nama dia BK. Oh, flatline. Flatline lah. Nama flatline lain. Kan? Oh, aku rasa nama lain. Nama depan dia BK Perseverance Flatline. Oh, eh? Oh, sebab tak tahu lah. Tak tahu nak kata sebab aku pun pakai flatline. Tak tahu, iya. Asal nombor ni. Pelak. Eh, nak gana ni? Aku nak pin. Let's go this way. Jom. Jump drive in position. Ni sniper stop ada ni. Tak nak. Apa, man? Tak jadi. Sini ah. Sini confirm barbar ni. Jadi aku nak try naik atas sini. Despacito. Oh, aku dah naik. Wah, ada terowong ah. Boleh, jom. Jump drive. I bet we'll find something good here. Yes. Ni aku nak. Apa ni? Ini ada scope eh. Mid range. Shops open, boys and girls. Wei, dia boleh buka shop banyak eh. Ni aku punya power. Banyak kali eh meh. Dia cooldown dia sikit je. Kejap eh. Down aku down dia. Naik agak laju juga. Lah sikit ke main barang. Kau ni. Don't mind if I do. Oh, ada perang. Allah tu teatar tu tatita tur takatur tar kapur takur. Jump drive in position. Oh, terlepas pula geng. Aduh wai. Ni ada sniper.
Alah, aku dah tak pakai. Cepetik sakit kat tu. My bed will find something good here. Replicator incoming. Get ready, it's zipline time. Ha? Ada? Kau jumpa zipline kat mana ni? Hati-hati je, ada je. Jajak. Aku main tu macam bapa lah, macam Noob Hitler siap. Bila kamu buka bapa. Bye! Ui, ada bag tu atas ni. Ada bag pula. Ada apa nama atas. Medkit here. Heavy ammo here. Therm frag grenade here. Syringe here. Let's go shield here. Cell here. Activating jump drive. Okay, masa kita lari daripada safe zone. Ada safe zone. Aku ingat orang ni. Tapi pelik kat tak ada cakap kena tembak ke apa. Jom. Macam dah boleh gerak ni. Safe zone nampak air ke? Alah, tak kena. Seminit lagi. 1 minit rings not far. Masuk dalam ring nak? Jom. Kau aman, kau aman. Activating jump drive. Ya Allah, aku ni asyik terlepas bangunan ni. Geram dengan dia sendiri. Kalau aku macam mana aku nak naik panjat yang belakang ni. Boleh, mana? Kau boleh panjat biasa ya? Naik biasa lah. Macam orang gila tu sekejap tadi. Kenapa kena panjat? Boleh panjat lah, kau. He's setting a portal. Portal's ready. Oh, bagus sangat. Yang aku pergi guna portal lepas kan? Aku nak ada energy kau. Eh, kau buka ni lagi ya? Kedai lagi ya? Oh tak, tu kedai kau tadi ya. Patut kita musnahkan kedai kau dah lepas guna. Tu orang boleh guna. Orang boleh guna lagi ya? Tak silap aku orang boleh guna. Haa, memang boleh. I can see that the ring's moving on the map. Ya. Ini tembus mana eh? Opening shop. Attention. Come see the merchandise. Care package. Ooh, care package on the way. I like the sound of that. And this is time. Hello. Remember who hooked you up. I've got your back. Aku rasa aku okay. Ada Phoenix tak? Orang eneng lah geng. She's gone out of my life. Lagu sedih kan helmet. Apa dia? Lagu sedih kan. Lagu cinta tu. She's gone. Lagu tu bapak lah. Koyak weh dengar lagu tu. Out of my life. Oh. Eh, ring kat belah. Oh, sini. Kau nampak kan? Oh, ringgit sini. Ya, aku nak try main tekan-tekan. Replicator incoming. Bos, cuci, bos. Cuci. Tekan pun skull biasa. Aku tak lagi benda dari masa cepat. Tahu apa. Ni sakitnya. Recharging shield. Dah dulu. Aku pasang zipline lah. Ni ya zipline. Just in case. Ada seorang ke rumah? Ha? Jangan. Tadi tembak aku ramai kau. Ambil. Ambil kau seorang. Depan belakang siut. Eh ada tak pati weh. Eh nyorok dulu. Ada belakang kita pun ada. Kat ice tu. Dah. Kita cover dulu. Recharging shields. Healing up. Aku.
Lari aja terus ah. Terpakai Q. Meh, situ clear ah. Tu ada enemy. Ada banyak satu ya. Okey. Ada satu ya. Depan ada. Kata. Ada. Satu ha. Belalu. Sini. Pergi belakang menggunakan ni. Aku angkat dia. Mak, shield. Siang eh, mak belakang kita tadi lah. Eh, kita nak tak nak kita kena push tau. Masih kena push. Eh, kena push tengok. Allah tak sempat. Free, nanti aku nak push. Meh, kita kat sini eh. Sakit. Push. Dari luar. Push. Oh, dua kali member nak kena carry aku. Meh, kau masih ikut depan ke? Bapak baik. Oh, okey. Tuh, ini pisang eh. Kedua ni. Tiga team memang sini ah. Kita play ya. Oh, mantap. Beli. Tak ada apa meh kat. Apa kita? Kita tak ada apa saja. Kita cari barang. Oh, nak simpan. Barang tak ada. Tiga simpan weapon. Simpan weapon dah tiga. Haah. Oh, boleh pergi meh? Sakit tu meh? Tak. Boleh tadi kau hancur ke dah? Dah hancur lah. Tak ada apa. Kosong. Meh ada orang meh? Let. Dua squad again lah. Lagi pun ada dua squad lah ni. Let. Kita play save. Kita jalan luar. Open sangat tadi meh, kat depan kau kita go tu. Diagon Alley. Sekejap aku nak try. Pergi belakang eh. Agak-agak konoi lah. Stun tu. Kuasa dia baling situ, teleport situ lah. Oh siapa? Loba. Haa. Aku sang dalam dilema. Octane ataupun Loba nak beli. Ha? Amah high ground. Apa dia? Haa, jap, kami. Clear eh, situ eh. Ui, 6 kali kau ulang. Dengar meh. Ya. Aku rasa kat, mana kau tu? Alah. Sebelah atas. Cun high ground tu. Meh, tengok meh ada orang, aku takut lah macam ni. Yang tu kuasa Q dia ke apa? Ah, Q dah. Ui, ini pisang eh. Nak kena pusing eh. Aduh, akulah nak kena pusing. Kiranya dalam game ni ada berapa kuasa dia kadang-kadang. Siapa? Ni dalam game ni lah, setiap kereta ada berapa kuasa dia. Ah, dua. Satu kuasa yang Q tu, satu lagi Z. Z ni ada. Haa. Kena. Sakit. Eh. Apa ini? Oh, amat. Ah. Kontrol What the hell? Ini semua kontrol. Kontrol ini semua. Alah, itu good game tu. Itu nice. Aku suka. Dapat hit enemy, lepas tu kau selamat. Aku ya. Itu dah okey lah. Ya, kau dapat kill enemy, lepas tu kau nak lari tu. Susah agak tu. Tak apa. Jangan risau aku nanti.
biar aku mati dulu tak apa rasa. Aku tukang umpan dia. Bak apa ya gitu. Oh, awak kano. Kita bermain bo. Gitu lah jawab ah. Akram, kau pakai ni ke yang paling gil Gibraltar? Ya, aku dah stream berapa jam ni ya? Yang tank tu eh. Dah dekat 5 jam kan. Okay, tak apa tak apa. Okey okey nice. Try pakai yang tu. Oh. Pakai tu, kau pakai sini. Tak payah jauh. Gold goes so well. Suruh pakai kan you like me. What? Belahau. Okay, okay. Come on. Tank, tank. Ah, you Gibi, Gibi. Orang panggil ni dia Gibi, Gibi. Gibi, eh. Comel nama Gibi. Apa kereta dia pun nampak comel tu. Ui, bahaya tu apa kereta je ni. Ada empat orang. Hi guys, welcome to the stream guys. Wah, lama kau orang tengok stream eh. Lagi berapa tu aku. Eh, sampai kan. This is awesome. I'm the jump. Here we go. It's a long drop. Fun. Kalau hati dia macam apa? Hati dia. Oh ni turun bom. Tak ni maksud aku ni. Dia punya hati. Ya, bom ah. Bom dari langit. Ya. Turun. Ramai ah. Torpedo yang panggil. Aku tak tahu. Dah macam race lah. Ha, ha. Macam ni, Bangalore. Tahu tak Bangalore? Tak tahu tu. Nak try ya. Nanti keadaan yang agak tak okey, kau baling dia, kau kena... Eh, lama kau pula. Kau kena baling bom tu. Ya, kau nak. Kau kena baling bom ah. Nanti... Tak tahu lah. Kau try lah. Aku try je lah. Aku tak tahu. Jadi tak jadi, cerita lain. Aku tak pandai explain lah. Shit lah. Tak ada jadi cikgu eh. Ya tu lah. Tu aku nak cakap. Round 1. Beginning ring countdown. Wah, kenapa aku punya karakter ni berat sangat kan? Lari pun susah. Tengok perut. Dia macam perut. Betul lah aku je aku rasa. Waduh lah. Alah, tengok main. Pejantan dah berat dah tadi lari. Thanks. Throwing jump drive. Wah. Kau makan apa dah berat lari ni? Sekejap. Aku nak pakai apa lah. Sniper ammo here. I could use that. Using grapple. Kat mana tu? Bukan dalam. Ni. Thank you. Pakai apa eh? Setting up shop. Amat, akan turun bom. Semua aja. Okay, turun dah. Ya, ambil, mate. Ini datang ke orang. Eh, salah turun ni. Jauh sana turun. Aku mati ya dah. Aku cakap, eh kau kena. Aku turun lah. Turun betul bawah tu. Wah, ada shop lah sini. Nak beli. Ada kedai-kedai tu. Ada RPO mana je. Kanan belum? Sekejap, aku nak beli apa ni. Ah, dah habis. Sekejap. Cakap mah. Haa. Sekejap, masa nak pilih macam apa tu. Lama no ni. Dah. Tak aku ni. Shopping lama ke? Lama sangat ni aku shopping. Thank you. Kenapa kan? Don't drive set. Why? Before the ring closes, we have time. Light ammo. Aku ada... Okay. Yo, dia tumbuk. Boleh tumbuk tu, tumbuk dia. Oh, boleh panggil dari sini. Oh. Alamak. Oh, boleh yorok dari sini. Baik, siap. Sini boleh panjat dulu. Kau panjat dulu. Aku tak tahu nak panjat sini. Panjat lah. Panjat tu. Wah, baik. Ah, ya tu.
You go down. I'm not carrying you. Anjing. Ya, ya, ya. Fokus mission kita iaitu membunuh. Oh, makin sejuk lah. Pilih aku ni. Hujan ke kat luar? Eh, tak, tak. Eh, kau duduk dari mana? Singbangan kan? Singbangan. Kau kat mana? Aku Sepang lah. Lah, bukan Sepang kat mana? Eh, kau ada kan? Yeah. Oh, kau dah cerita lah saat tinggi. Haa, okay. Dekat area nilai. Dekat area nilai lah. Dekat, dekat, dekat. Lah, dia ni shopping ni. Wah, nak beli apa ni? Alah, ni lagi tak ada apa ni. Kenapa saya kosong ni? Nice choice. Lambat. Dapat masuk? Oh, dapat. Oh, ada ruang lagi. Apa ni? Apa ni? Dah habis belum? Dah habis belum? Dah. Sakit tumbuk. I feel good about this care package. Shall we? Hijau pekat? Heavy, heavy eh? Jump driving position. Heavy ramah. Hei. Sekejap, aku ambil ni lah, benda ni lah. Let's explore this way. Eh, bodoh. Aduh. Satu lagi light. Dia diam. Team, I found the next ring location for us. Check your maps. Ni dah drone loot. Stay lah. Stay. Dia ada shield lah. Aku nak cakap kalau kau pakai kader senang kau tembak orang. Anyone up for some shopping? Cun main camping eh. Ui, dia buat kedai lagi. Ui, baik doh man. Kali ni barang banyak pula kan. Barang baik doh. Mantulan doh ni. Mama's got a brand new bag. Eh, senjata bawa SMG ni okey ke? Ui, baik doh. Bot bagus. Ui, tengok ni. Eh, jap, jap, tengok ni. Akram. Ui, cantik skin. Ui, baik. Bila masa ada skin ni? Tulan doh. Eh, nak turun ke? Aku tunggu bila nak turun ni. Tak shopping-shopping ke doh. Turun. Jomlah. Ya, ya, ya. Main. Buat zip line. Oh, ya, bilang dulu eh. Zip line time. We got ourselves a new kill leader. Tak ada orang ke? Tak ada ke? Ya, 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 ya. Ke. Ni untuk apa lah? Apply loadout, icebreaker. Okay. Gentle berat tu karakter ni. Oh, dia loadout aku. Lol. Oh, dia boleh tukar eh. Kat mana tak tembak tu? Supply bin there. Oh, tu kat sana. Tekan function apa kau tu? Tekan. Tossing jump drive. Macam sayang lu nak tekan. Tak apa, dia ada cooldown dia. Shield up. Haa, ni. Bila kau dalam ni, orang luar tak boleh attack kau. Nice. Dia boleh masuk. Enemy boleh masuk. Enemy boleh masuk. Tapi dia kalau macam tembak lebih jauh tak boleh lah. Tak boleh. Kalau dia masuk dan tu, kau ada dan tu, dia boleh still boleh tembak kau. Dia boleh shield je lah tu. Itu je function dia. Aku dah lari tak apa, senjata pun berat lagi dia lari. Alti dia aku tak apa. Tapi aku rasa macam Bangalore alti dia. Weh, macam ada orang kan. Aduh, kita tak terbelah. Ada orang eh. Sumpah meriah. Rasa ni kan? Tak. Macam dekat sini. Ni, ni, ni. Dia lompat. Lambat dia. Kurang ajar. Oi, nak go. Aku pula yang rush. Santai tak? Tidak. Mana ni? Tu. Nak go tak? Aku dah berangkat, aku go. Mak, aku punya shield macam tahi lah. Shield
Aduh. Buat pasal dua shield aku macam tu. Dia pun shield macam tak ikat. Eh, kita punya push. Push. Lai. Mana? Jom. Mana mah? Aku dah penting dia. Akan kau ngaku, kau kan aku. Setting up shop. Ya kram, cuba. Using grapple. Recharging shields. Tak ada, aku nak mati lah. Jom lah. Kiwak kau orang kat situ lagi. Aku follow je, aku tak boleh. Tak boleh. Ayy. Sampai boleh ni je. Geram kau weh. Kata nak go. Guys, diorang tengah heal loh. The ring isn't very close. 45 seconds. For your info lah eh. Diorang ni kat sana ni, diorang kat sana ni je. Okay, dua zilin, dua zilin, dua zilin. Zilin kat atas. Macam mana nak aim masalahnya? Haa ni. Ni. Dah lari tu kosa. Tak apa. Break. Recharging shields. Dah jam eh. Alah, babi lah aku ni. Geram aku. Sekejap jam eh. Top up lu meh. Nice. Satu team korang clear eh. Ini sakit ni. Dari tu. Ini sakit ni. Sakit ni sakit. Yang ni sakit. Ini tak sempat. Tak boleh sama kami. Jangan pukul senapang lari. Woi, dah jatuh mana ni? Jatuh. Jadi dalam apa? Apa mata gelap? Masa mata gelap? Ya, aku gila. Ah, gila ya? Tak apa-apa, kau gue lah. Dah dapat kill tadi. Eh, bodoh lah. Tiang lampu tu. Heads up, check out this way. Oh, sudah mati mah. Tak apa. Ui, 8 squad lagi weh. Banyak lagi tu. Jauh apa? Ya, kau gerak seorang. Aduh, tak ada. Boleh solo versus squad. PUBG boleh. Solo versus squad. Aku gerak sana. Nombor 2 pun jadi lah eh. Ya. Aduh. Aku dah ada kill mah. Ha? Assist 3, key 1. Siapa? Tau. Assist 3? Ada assist ke? Aku harap ini ada. Ada apa? Nyawa tu. Kat belah bimbi. Ya ke? Oh ya doh. Pandai doh kamu, pandai. Kamu sangat pandai. Pintar ini anak. Alhamdulillah. Banyak makan kismis ni. Ah, bagus. Bagus. Gel bagus. Hey, dah tak ikat basah kita cakap bagus. Fred mana Fred? Hilang ah. Oi, ada orang bodoh tu dia seorang. Lai. Tak tengok. Dia main. Nak mati leh ya, berlawan terus. Dia kalau banyak tu. Banyak doh ni, meriah doh ni. Map dah kecil lah. Ni apa ni? Havoc David.
Devotion. Ini aku dah ambil. Masalahnya aku scope pun tak ada. Bodoh sel. Langsung. Ya, aku tengah cari position yang soon ya. Selesai lagi ya. Boleh ya, dah pernah masuk. Ya. Mana yang tadi tu? Ada belah sana, tapi aku tu dia dah kerak lah. Dia pergi kerak dekat belah Apex. Ada kisah Apex tu. Oh tu? Haa, situ lah tu pun depan ni gunungan. Rasa lah. Apa benda lah kau rasa ada camping yang dalam rumah ni eh. Dia orang goyang masih dengan orang ni camp lah. Alamak, jauh ni. Kalau aku situ boleh sangat. Nanti dia mesti keluar. Kiwak dah sampai. Tak roja. Dia pun lupa nak roja kau eh. Nombor 2 eh, nombor 2 eh. Boleh nombor 2. Last kali tu biar mati eh. Oh macam bahaya lalu sini. Ya tu. Open saja. Sikit tu. Tahu tak apa. Dia tak boleh senyap lah, tapping. Tak boleh tu. Senyap pun macam ni lah. Ni yang paling senyap. Dia senyap. Dia style tau, dia ada tiga crosshair tu je. Kau crosshair macam ni. Tu, tapi aku rasa macam waktu kau scope tu kan. Nampak apa tu, macam ada button-button tu macam style lah. Iya yeah, tu. Oh, ada kiri-kiri. Oh, okay. Ada seorang eh. Ada kaki mah, ada kaki. Ya. Tu. Apa? Alah, tak pasti. Seorang je tu, seorang je dia tak, tapi tu lah silap aku push macam tu. Memang silap. Patut aku ke belakang sikit. Patut dia yang masuk zone aku. Tiba. Kalau dah mati boleh lah buat tu. Waktu tengah game tu kelang kabut tu. Betul. Dah mati boleh lah borak je ni. Okay. Thank you game. Kita main esok lah. Okay. Right. Meh. Main lagi. Main lagi lah. Aku on je lah. Esok aku cuti. Okay. Ah, aku pun esok cuti kan. Esok Ahad kan. Confirm Ahad kan. Ahad. Hari ni dah Ahad lah. Boleh lipat.